Alright, so hari ni kita nak pergi ambil vaksin. Hujan kan, hujan rahmat. Pagi pukul 9 appointment kan. Sekarang pukul 8.30. Tak jauh daripada rumah kan. Hopefully ok lah kan, tak ada apa kot. Tapi aku tak tahulah vaksin apa dapat kan. Sinovac ke, AstraZeneca ke, Moderna ke. Macam-macam je this vaksin kan. Tapi diorang kata AstraZeneca tu power lah kan, sebab dia boleh bagi warranty seumur hidup kan. Tu kata dia lah, warranty pun aku pun tak tahu lah, semua orang boleh bagi warranty kan. Alright, nanti kita jumpa di sana. Aku nak drive, nak tengok waste. Okay, bye. Okay, so kita telah sampai di Dewan ni, Dewan Masyarakat. Kita tengah tunggu turn untuk isi data dalam komputer. Dekat sini dia akan check IC dan My Sejahtera lah, berapa kita punya registration number apa semua dekat situ kan. Tengok, tak ramai orang pun kan, tapi petugas dia ramai lah. Alih-alih aku pun tengok dekat sini ramai orang, tiba-tiba penuh orang dekat sini. Aku tak tahu dari mana dia orang ni datang. Tadi kalau kata yang video tadi tu, gambar dekat sini tak ada orang kan, tiba-tiba penuh. Aneh betul. Aneh biar ajaib. Mungkin daripada table lain. Okey, so dah ambil enjit tu ni lah. Yang step tak akhir sekali, step nombor 6 ni. Dia akan panggil nama bila kau punya appointment tu telah diregister dalam komputer untuk second dose. Kau nak tunggu sini lama jugalah, tunggu kat sini kan. Tu ada tempat ambil gambar tu macam tak selera, tak macam tengok dekat Facebook kan, aku tak ambil lah gambar. Alright. Dah settle. Banyak kereta. Parking jam. Ramai orang. Tapi tak lama lah, sekejap lah. Alhamdulillah. Baru first dose, jadi kita akan ambil second dose pada bulan 8. Ni, tengok ni. Tengok. Allah. Ha. Tengok. Oh, tough. Tough shit. Alright. So okay lah, vaksin kan. Best lah. Aku dapat Pfizer kan. Hopefully everything will be okay. And so bulan 8 nanti, 17 hari bulan 8 nanti aku akan kena ambil second dose. Ni baru first dose kan. Tak ramai orang. Bukan tak ramai lah, tak ramai macam
Macam yang kita tengok dalam video tu kan, aku rasa dekat Selangor kot. Kat Selangor maybe ramai lah kot kan. Tapi dekat tempat aku ni tak ramai. Kawasan kampung pun. So okay lah kan. Tapi staff ramai lah. Staff government kan. Staff KKN, staff ke apa, kesihatan ke, staff klinik. Okay lah. Semua banyak lah. Rela pun ada kan. 2-3 orang. Ramai juga rela kan. Dekat pintu gate masuk tadi. Ramai lah. Aku rasa nak dekat 20 staff kot. Kan. Dalam satu tempat ni. Ni kalau dekat kawasan aku. Kalau dekat tempat yang ramai orang tu. Bagi lagi ramai orang yang bertugas kan. So okay lah. Tak berapa. Tak berapa havoc sangat. Dia nak tunggu dia punya proses tu lama. Dia punya step tu ada 6 step. Satu dekat pintu masuk. Dua, dia nak check masuk dalam komputer. Tiga, kena isi borang manual. Empat, inject. Lima, untuk second appointment. Enam, kena tunggu. Tunggu untuk ambil kad. Kad tu kan, untuk second appointment tu lah. Macam tu lah dia punya proses dia. Right? So yeah. Itu je lah pengalaman ambil vaksin yang pertama. So nanti kita akan bertemu kembali untuk second dose vaksin kan. Tak tahulah. Tak tahu sempat kuasa sempat kot kan. Second dose vaksin. 2 minggu lagi kan. Alright. So nanti lah. Terima kasih kerana sudi menonton. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye. Bye-bye. Alright, untuk pusat tadi, satu pusat tu dia kata satu hari 500 orang diberikan vaksin lah.